Pada hari ini kita akan sambung berkenaan masih lagi dengan di bawah tajuk kitab Zikrul Maut, tetapi tajuk pada hari ini iaitu alam barzakh dan hari akhirat. Imam Al-Ghazali yang meletakkan tajuk ini di bawah kitab Zikrul Maut mungkin disebabkan alam barzakh dan hari akhirat ini adalah kesinambungan ataupun ada continuation selepas mana kita mati. Jadi perpindahan ke alam yang seterusnya iaitu alam barzakh sebelum kita sampai ke alam yang terakhir iaitu alam akhirat. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, berkata Imam Al-Ghazali, setiap orang akan merasai kesukaran dan kesengsaraan dalam hal ehwal berikut yang akan disenaraikan nanti. Jadi semua kita ini dalam maksudnya akan kita rasa kepayahan, kesukaran dan kesengsaraan ini berbeza mengikut amalan masing-masing. Ada yang ringan sikit kepayahannya, ada yang terlalu dahsyat kepayahannya. Jadi bergantung kepada sejauh mana, banyak mana ataupun baik mana amalan seseorang hamba. Jadi yang pertama, apa yang kita akan hadapi yaitu sakaratul maut, itu saat di mana nyawa kita direnggut oleh malaikat Israel. Jadi akan terasa sakitnya. Kalau kita tengok dalam hadis bagaimana ketika mana Israel datang mengambil, menjemput mayat roh Nabi kita Muhammad SAW, maka terdengar juga perkataan, maksudnya intihan kesakitan ketika mana roh tersebut ditarik keluar. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, pertama yang kita harus tahu, rasa sakit tersebut bukanlah terasa pada jasad. Yang rasa sakit tersebut adalah ruh yang akan rasa sakit. Sebab itu bila ruh keluar, maka jasad pada ketika itu tidak akan ada rasa apa-apa. Sebab jasad itu hanya kenderaan saja. Yang rasa sakit adalah driver kepada kenderaan tersebut. Macam kita lah di sepak kereta kan, kereta kan rasa sakit pun, sebab di sepak driver, baru driver rasa sakit. Jadi begitu. Jadi sakit ni dia bergantung kepada individu, tapi tetap akan rasa sakit juga. Sebab bila ruh ni dia bersatu dengan jasad, bergantung kepada sejauh mana, selama mana umur kita. Jadi bila dia nak berpisah tu, dia akan terasa sakit. Dan berbeza begini, kalau roh itu misalnya dalam konteks Nabi kita Muhammad SAW, roh dia tu memang dia nak balik sangat-sangat. Sebab tu kalau kita tengok hadis Sahih Bukhari, walaupun ada pertikaian sekarang ni kata yang terakhir, ada yang kata ummati kan, walaupun tak ada dalam nas, tapi yang ada dalam nas iaitu di mana Rasulullah sebut dia suka nak kembali kepada Rafiqul A'la, kepada Allah yang maha tinggi. Maksudnya dalam konteks itu roh dia memang bersedia dan ingin sangat nak balik bertemu dengan Allah. Jadi nak berpisah sangat, keredaan itu ada. Tapi walau bagaimanapun disebabkan dah lama bersatu, maka terasa juga sakitnya. Cuba kita bayangkan bagaimana roh yang tak nak balik. Roh yang tak nak balik ini bila dia bersatu dengan jasad, bila dia sampai saat kematian dia, sebab dia kalau dia berpisah saja dengan jasad, maka dia dah masuk ke dalam alam yang lain, alam natijah, alam rizal, alam yang akan dipersoalkan kelak apa yang dibuat di dunia. Pada ketika itu roh ni dia tak nak berpisah sangat. Jadi dengan sebab itu tahap kesakitannya amat tinggi. Dia terpaksa berpisah juga, tapi dia tak nak pisah. Jadi dia berpisah dalam keadaan yang amat sakit. Ini dalam keadaan sakaratul maut. Jadi kita kalau boleh kita, sebab dalam Islam kita baca doa, Allahumma hawwinna fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan, mudahkan aku ketika sakaratul maut. Dan kalau boleh, saya pernah dengar ceramah, dan saya dalam agama saya rasa bersetuju dengan pandangan ini, di mana seorang doktor pakar ada berbangsa Hindu, di ceramah dia berceramah tentang kesihatan. Dia kata the best death is kita sakit, kita sakit pula. Kita sihat, biasa sihat sakit itu biasa, dia maksudnya di penghujung lah, dia sampai
anak tua kita ni minta kita, yang pertama jangan mati mendadak. Iaitu kita pun digalakkan supaya minta, ya Allah, elakkan daripada mati mendadak. Saya kata pasti kenapa tak elok mati mendadak. Jadi bila kita sampai di hujung hayat kita sihat, lepas kita jatuh sakit, sekejap kita mati. Tu mengikut menurutnya ialah the best, maksudnya kematian yang terbaik. Kita tak nak bila kita sihat, kita jatuh sakit, lama sakit kita mati. Sebab apa tuan-tuan dan puan? Sebab kalau dalam keadaan yang tadi yang lama sakit, dia akan jadi fitnah, dia akan jadi ujian kepada anak-anak. Dengan sebab kita sedar-sedar anak kita kena campak habis ke dalam sebab mak anak ni tuan-tuan tak sama dengan mak dan ayah. Anak sakit lama mana mak ayah tak pernah keluar kata ayah tak elok. Tapi anak belum pasti mampu untuk nak jaga mak ayah yang sakit lama. Dalam 2 hari lepas saya terbaca satu artikel dalam majalah The Star. Tajuk dia Euthanasia versus the Will of Life. Maksudnya sebab di barat sana beberapa negara maju telah membenarkan euthanasia ini. Sebab bila tuan-tuan sekalian, bila sampai tahap terlalu tua, dia tak mati lagi, tapi dia dah tak ada keinginan hidup. Jadi dia duduk tu hati-hati. Jadi sejak masa misi pasal ubah dia tak boleh lama dalam keadaan yang lama, sebab dia akan menyebabkan kulit dia akan berkudir dan sebagainya. Jadi setiap masa ada pusing tu, tapi dia tak boleh buat apa lah, cuma tak mati. Jadi dalam keadaan ini, jadi ada cadangan supaya kenapa kita tak benarkan euthanasia. Maksudnya kalau dia minta nak dimatikan, kita matikan saja. Kenapa kita nak membebankan dia dengan keadaannya yang macam ni? Tapi saya nak bagi tahu begitu. Maksudnya kalau kita tak simpang daripada keadaan ini, sakit kita tak lama. Kalau kita tengok, saya rasa sakit tubuh, pemergian tubuh tu saya rasa terbaik. Bukan terbaik, satu pemergian yang baik. Dia tak sakit lama. Kan, sekejap dia dengar dia sakit, lepas tu dia balik rumah serta meninggal. Maksudnya dia tak ambil masa yang lama. Tapi kalau mati mendadak, Islam galakkan kita supaya minta simpang. Sebab kita tak tahu mati dalam keadaan yang macam mana. Dalam keadaan kita lalai dia, kalau keadaan kita tak bagaimana, kita mati. Tak bersedia, tak bersedia. Sebab mengucap pada tempat mengucap. Kalau boleh mati, ada sakit sekejap. Bila sakit sekejap ni, kita ingat Allah, bersedia dah. Kalau Allah Ta'ala nak ambil nyawa kita, kita dah bersedia. Kalau kita tengok tuan-tuan sekalian, kalau kita tengok kes misalnya MH17, MH17, kalau orang yang dah biasa naik kapal terbang kan, siapa nak sangka kata kematian perjalanan mereka itu perjalanan mereka yang terakhir. Begitu mendadak, kalau tak sama-sama bukan jatuh mati, tuan-tuan sekalian. Jadi kalau kita minta insya-Allah kita mati yang sedemikian rupa. Tapi kalau tuan-tuan tanya macam mana mati yang macam tu, mati tak elok ke? Tak, kita tak boleh kata mati elok atau tak elok. Tak boleh nak kata mati elok atau tak elok. Itu maksudnya kita tak boleh nak judge habis kematian tu dia teruk ke ataupun tidak. Itu tak boleh lah. Tapi kalau kita minta kematian kita begini maksudnya. Tapi jangan pula pada siapa yang mati mendadak ni kata dia tak elok. Apa kata tak boleh kata macam tu. Sebab elok tak elok bergantung pada amalan masing-masing. Jadi kita minta yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Itu yang pertama yang kita akan hadapi. Seterusnya akibat sesudah mati. Bila kita mati tuan-tuan sekalian, orang bawa kita pergi dikubur kan. Kalau tuan-tuan kat sini tak tahu kubur tuan-tuan kat mana. Tempat saya kubur jauh di kaki bukit sana kan. Allah tuan-tuan sekalian, suspend kan. Kita tak pernah tidur dengan seorang-seorang kan. Kita tidur kalau dengan isteri, kalau tak ada isteri kita pergi tidur dengan anak, tak boleh tidur seorang-seorang. Ni orang bawa kita pergi tidur sunyi kaki bukit sana, berjiran dengan mayat. Suspend ni gila tuan-tuan sekalian kan. Saya sembang dengan isteri, tengok kawan-kawan WhatsApp, kawan WhatsApp pakai dekosi. Kawan kita tak ada isteri pula kawan kita tak ada kan. Umur berapa dah? Umur saya 43, isteri dalam 41, beza 2 tahun kan. Bayar ni pertengahan kan. Kata alhamdulillah lah, sihat lagi tu. Kita orang ni belum pasti sampai umurnya kan.
Kalau tengok keadaan sekarang kan, sakit tu nanti belum tentu sampai umur tuan-tuan. Ya, alhamdulillah tuan-tuan kita tu kami sihat. Kau bagi banyak modal untuk tuan-tuan mencari labor dan untuk. Jadi hantar saya bila sampai, kalau tak ada, saya tanya 2 soalan. Saya akan reply balik, saya tanya soalan. Sakit apa? Jawapan setakat ni kebanyakan sakit kegagalan jantung. Lepas soalan yang kedua saya tanya, kurus ke gemuk? Saya tanya soalan kedua, kurus ke gemuk? Setakat ni jawapan semua kurus. Oh, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sekalian, syarat mati bukan gemuk. Syarat mati bukan sakit dan syarat mati bukan tua. Sampai masa mati, tuan-tuan sekalian. Tapi janganlah tuan-tuan menggemukkan diri pula lepas ni. Bukan saya cakap bukan syarat mati ke gemuk. Jangan macam tu. Tapi nak bagi tahu, bila sampai masa ajal, Allah Ta'ala tak akan tangguh. Yang kedua, yang ketiga, cemas dengan kegelapan kubur dan bulan-bulannya. Bila saya sembang isteri, tengok kawan-kawan macam ni, kita kena bersedia ni, kan? Kita tak tahu kita ni habis umur bila. Jadi saya tanya dia, apa ada bersedia ke? Dia ingat selalu kau pasal nak mati ni. Dia kata, jangan ni, takut ke lah? Takut. Saya tanya, pasal apa takut? Dia kata, tengok lipat pun takut. Tujuan kan? Kita tengok logiknya, lipat pun kita lari dalam kubur tu, bapak dia tadi lipat pun sekalian. Pastinya amat mengerikan. Jadi kita lagi-lagi ni dalam hati tu, kata gelap lah, lipat pun takut kan? Kita rasa hebat sangat. Satu pagi saya tu dekat rumah saya tu ada pokok pisang besar. Ada pokok pisang, saya tengok pokok pisang tu dia ada bulat di bulu. Pokok pisang bukan boleh tengok dia macam dia ada bulu tu, kita tahu lah kat kampung kan. Pokok pisang bila bulu tu dalam dia ada bulat. Kita pun panggil lah. Ni apa nak tengok bulat tak? Ayah nak tunjuk. Kalau tak tunjuk kau buat, kita tahu kan? Kita nak tunjuk. Jadi ramai kita orang tu. Kita pun ambil lah sok sekali. Dia pisang bulu tu, kita pun nak tunjuk. Mari maksudnya yang nak pukul. Pukul tak ada. Pukul tak ada. Pukul tak ada. Pukul tak ada. Sampai kat ujung kan, pukul ada. Kita lari. Kaji aku baru bergelap kat isteri. Kata-kata takut lipat. Kita pun nak bulan ni, lari dalam pukul. Bapak daripada bulan ni lagi. Kan, dengan kala tingginya, dengan macam-macam. Tambahan pula, kalau kita balik itu, kubur tak mengalu-alukan di kita. Ustaz, kenapa kubur ada mengalu-alukan? Ya, dalam hadis, ketika mana kita balik, kalau Allah Ta'ala redha, maka kubur itu akan mengalu-alukan kedatangan kita. Dia pun makhluk Tuhan. Kita ni, kalau Allah Ta'ala suka, semua makhluk akan suka. Makhluk yang tak suka ni makhluk yang berakal, yang jahat tak, kalau kita baik. Tetapi kalau makhluk lain yang tak berakal, semua akan suka kita. Bila kita masuk dalam kubur, dalam tanah, maka tanah akan cuba membuat sebaiknya kepada hamba Allah yang Allah Ta'ala redha dan Allah Ta'ala suka. Memang kita tak nampak lah tanah dapat macam mana. Sebab itu tapi dalam hadis Nabi kata kubur itu bisa menjadi satu taman daripada taman syurga. Maksudnya kubur itu akan cuba memberi keselesaan kepada kita yang sebaiknya. Sebab apa? Kita balik selalu tetamu Allah yang direct, yang diridai. Tetapi kalau kita balik dalam keadaan Allah Ta'ala murka, maka tanah juga akan murka. Kamu berjalan di atas belakang aku, kamu sombong aku, kamu buat dosa, jaga. Bila kamu masuk dalam tanah, maka pada ketika itu aku yang berkuasa. Jadi tanah akan memberi seazab-azabnya. Diriwayatkan bagaimana tanah menghimpit, kubur menghimpit sehingga bertemu dengan tulang rusuk kita. Di samping banyak lagi perkara-perkara yang menakutkan di dalam kubur. Ini perkara yang akan berlaku. Masuk dalam tanah habis, jasad kita jadi apa? Jadi tarik-tarik ulat, kan, dimakan oleh ulat. Dekat apa? Di Indonesia bila QZ jatuh, rakyat kerajaan Indonesia terpaksa buat satu promosi supaya rakyat sekitarnya itu makan ikan. Sebab mereka dah tak makan ikan. Sebab penumpang QZ ini tubuh mereka menjadi tarik-tarik ikan. Kita tarik-tarik ulat. Yang mana lebih baik ikan atau ulat? Semua ustaz hakikatnya tak tarik. Itu perjalanan tubuh kita. Dan kalau bagaimana hebat kita, itu kesudahan yang berjalan
air bulat sebelum dia serap menjadi tanah. Okey Ustaz, jadi air bulat. Kira okey kalau boleh jadi, kira okey. Sebab apa? Tak jadi. Sebab nanti dia akan dibangkitkan pula, dia akan dihisap, dia akan kalau tak boleh jawab, dia akan dicampakkan ke dalam neraka. Pada waktu itu, ya laitani kuntu turaba. Baik kalau kami jadi tanah lebih baik, tak berdepan dengan semua kesengsaraan ini tuan-tuan. Tapi kita, bila Allah Ta'ala bagi akal kepada kita, akal datang dengan tanggungjawab. Ini yang kesukaran-kesukaran yang kita akan alami. Yang keempat, soalan mungkar dan nakir. Balik bapa tapak manusia, maka datang dua malaikat. Datang dua malaikat akan bertanya soalan bocor. Kita rasa selesa, soalan yang bocor mesti boleh jawabnya. Tapi kita kena ingat, kita bukan jawab dengan otak kita, kita bukan jawab dengan akal kita, tapi kita jawab dengan amalan kita. Kalau kita tanya siapa Tuhan kamu, kalau sukar dahi untuk sujud kepada Allah, untuk lawan Allah, jangan haraplah kita boleh jawab Allah itu Tuhan. Kalau kita tanya siapa Nabi kamu, mudah soalannya. Tapi kalau kita itu akan menghormati Allah, tak pernah rasa nak cinta Nabi, tak rasa nak ikut Nabi, tambah pula lebih lawan Nabi, jangan haraplah kita boleh jawab Muhammad itu Nabi. Jadi dalam hadis tuan-tuan sekalian, ramai yang macam menjawab ini jadi aku dengar orang kata macam ni. Jawapan dia, tanya satu soalan, aku dengar orang kata macam ni. Jadi dia sendiri kata sedang pertama dia tak ada ilmu, yang kedua dia tak percaya, yang ketiga dia kata dia dengar orang cakap macam tu. Jadi dia tanya siapa Tuhan kamu? Orang kata Tuhan Allah itu Tuhan. Orang kata Muhammad itu Nabi. Dia jawab macam tu. Siap kena masalah bukan nakir. Walaupun soalan mudah, tetapi amalan kita, sebab kita kena faham, bila masuk tarik dia berpisah dengan jasad, kita dah masuk alam natijah, alam result, alam yang kita tak boleh buat apa-apa dah, alam yang kita tak boleh ubah setting dia, alam yang kita tak boleh ubah apa-apa. Sebab apa? Kalau kita nak ubah, waktu sebelum kita berpisah dengan jasad. Sekarang kalau kita nak ubah, kita boleh ubah. Nak ubah sekarang macam mana selepas kita mati, kita boleh ubah sekarang. Once roh sampai kat sini je, dah dia punya setting semua lock. Setting dia punya lock. Masuk password macam mana IC pun tak jalan. Dia setting dia. Ini soalan mengkadan dan nakir. Dan yang kelima, siksa dalam kubur. Dekat Indonesia kadang-kadang mereka tanam sekali saja. Satu kubur campur Kristian dengan orang Islam. Sebab apa? Tak asing-asingkan. Dia kata Allah malaikat kan tak tahu kan. Dia tahu kan apa yang perlu ditanya kan. Dia cari sendiri. Tak asing-asingkan, memudahkan mana malaikat. Orang tahu kalau macam tu. Mudah tu. Ada yang pakai kafan lama. Dia beli, dia simpan. Kalau tu dia nak mati, dia kata simpan dengan kain kafan yang lama. Sebab apa malaikat tengok kain kafan lama ni, dia tanya soalan tadi kan. Dia selamat daripada tanya soalan. Kan malaikat dia kepala otak dia. Jadi tuan-tuan itu. Dan yang kelima, siksa dalam kubur. Jadi banyak hadis ayat yang menunjukkan wujudnya siksa dalam kubur. Kalau baik, Nabi kata macam taman daripada taman syurga. Kalau azab, satu lubang daripada lubang neraka. Kita tak tahu lama mana, kita masuk dalam kubur, tak tahu lama mana. Sehingga sampai masa masuk dalam alam yang seterusnya, iaitu alam akhirat. Kata Imam Ghazali, lebih dahsyat lagi bila mana segala bahaya ketika sangkakala ditiup oleh malaikat Israfil, maka semua dibangkitkan dari kubur, semua bingkas bangun. Ibarat apa? Ibarat bulan ataupun tumbuhan selepas hujan, bingkas bangun. Tuan-tuan bayangkan manusia sejak zaman Nabi Adam, umat Nabi Adam, umat Nabi Idris, umat Nabi
Tuan-tuan, kita tengok dalam orang zaman dulu, orang zaman sekarang tak mati ramai. Orang zaman dulu mati, ya Allah, bila dia melibatkan panah, melibatkan yang bertembung, infanteri kan, mati ribuan. Berapa ramai orang mati, dan semua ini akan dibangkitkan kembali. Jumlah dia kita tak boleh nak describe dalam bentuk perkataan. Banyak sangat. Yang kedua, lepas kita dibangkitkan, kita dihalau ke satu tempat. Hasyara, maksudnya dikumpulkan ke satu tempat. Bahasa Arab atasnya dia tambah mim ya. Depan dia jadi nama tempat. Hasyara, kumpul, tambah mim depan dia jadi mahsyar, tempat berkumpul. To'am, makan, tambah mim depan dia jadi tempat makan. Mat'am jadi kantin. Kata apa? Tambah mim depan dia jadi maktab, jadi library, tempat buku. Liqah apa Ustaz? Liqah apa? Bertemu. Tambah mim depan dia jadi malqa. Asal nama Melaka. Malqa kan. Tapi dia nak buat elemen Islam tu, dia bagi nama sebenar pokok. Nama pokok Melaka. Tapi sebenarnya Islamic elemen ada wujud di situ, tempat pertemuan pedagang. Lepas tu dia pilih liqah malqa. Melaka. Temerlok, tamar lagu, tamar baginya. Orang Arab bawa tamar, tolong bagi tamar ini baginya, tamar lagu. Jadi tamar lok maksudnya. Banyak kali yang Islam ni. Jadi dihilangkan. Dibicarakan di mahsyar di hadapan Allah. Kemudian dibawa, dikumpul, kemudian dibicarakan. Dan yang ketiga, soalan sama ada sedikit atau banyak dosa. Jadi kita pada waktu itu Allah Ta'ala cakap dengan manusia yang begitu ramai, dengan keadaan yang berbeza. Tak bukan macam dunia ni, kita berkumpul di stadium Shah Alam. Dia totally different. Alam dia kata bila berlaku jumpa sangkakala ni, alam ni dia jadi berubah. Sebab apa? Sebab dia nak suit dengan eternity. Macam dunia kita ni, dia tak boleh tahan kepada kekal, sebab dia bersifat sementara. Bila bertiup sekali-kala, dunia dia akan diubah untuk apa? Untuk sesuai dengan dia punya sifat sebagai apa? Abadi. Jadi dunia tak ada macam ni. Jadi kita bangun tu totally different. Tak tahu, tengok pelik, langit pelik, tak ada bintang, tak ada bintang, gelap gelita, laut. Jadi semua ditukar menjadi lautan api. Kita bangun pelik, pening kat mana? Bukan kata bangun-bangun, rumah aku kat dalam sarau. Oh, ni masih kat dalam sarau. Cari kawan-kawan kita sebelah. Mana? Tak macam tu. Dia ubah tentang sekali punya dunia. Soalan sama ada sedikit atau banyak dosa. Kita tak tahu, kita dekat sini nanti apa jadi rumah kita, rumah lapik kita tahu. Kan, saya sudah naik perumahan, dia alihkan rumah kita kat mana. Dengan pasti kita bagi kat situ. Kan? Ada pukul lagi pembangunan, atau tahun lagi pembangunan, dia alihkan kubur, bangun-bangun, kita ingat kat dalam sarau. Kita hidup kandai dah, kubur baru. Maksudnya, kita akan dapat izin tau. Dengan izin waris. Kemudian diletakkan di atas neraca timbangan. Letak yang sebelah yang dosa dan pahala ditimbang. Jadi kita tahu kalau yang bukan adalah pahala ni sebelah kebaikan ni, maka dia muka dia bersinar-sinar cahaya. Ya Allah, nasib baik dulu aku ambil pengajaran, aku percaya, aku faham, alhamdulillah, seronok sangat. Tak tahu nak kata seronok sangat tentang senyap. Jadi kita tengok ke depan dengan hakikat yang tentang senyap. Ini kita tak nampak lagi. Bila kita nampak betul-betul, berdiri betul-betul, ke depan betul-betul, pada waktu itu baru kita rasa ya Allah, berbahagia sangat. Kalau yang sebelah ni yang ringan dengan apa? Terus apa pahala pula? Muka dia jadi hitam pada. Ya Allah, tak tahu. Dia terbayang kesukaran yang menanti dia di hadapan. Tak tahu. Lepas tu kita tak tahu tentatif dia. Kalau kita main program kan, tengok penceramah cakap panjang sikit, kita buka tentatif program. Lepas ni apa? Oh, lepas ni refreshment. Jadi rasa kan? Yang ini tak tahu tentatif tuan-tuan. Lama mana berapa jam? Tak boleh jam. Main tahu. Nak pengadilan lah. Oh, dia main tahu. Oh, tuan-tuan sekalian, kita tak boleh nak bayar kesukaran tersebut.
Dan yang kelima, diuji di atas sirat. Jadi waktu neraca ni ditimbang, kita dah tahu kita ke mana. Waktu ni tuan-tuan sekalian, diriwayatkan kita dapat peluang terakhir, pertolongan terakhir, iaitu syafaat Nabi. Waktu ni Nabi dia boleh beri syafaat ketika ini, dia boleh ubah. Mungkin dengan sebab pertolongannya, neraca kita yang belah baik ini berat balik. Sebab tu kita kena buat hubungan baik dengan Nabi lah. Kita kena create the cable, maksudnya dengan Nabi. Sebab kalau tak ada cable ni payah, nanti Nabi tak kenal kita kan. Di hari akhirat semua umat Nabi Adam pergi kat Nabi Adam. Nabi Adam, syafaatlah kami. Ada kata begitu Muhammad, dia yang beri syafaat. Umat Nabi Nuh, wahai Nuh, kami Muhammad syafaat kami. Nuh kata di Muhammad. Tuan-tuan sekalian, siapa kita yang perlu dapat perhatian Nabi? Kalau kita tak ada sakti dan kita bangga, yang kita kata wahai Rasulullah, aku tak pernah tinggal Rasulullah ni sunnahmu. Kalau kita tak ada, tu jangan apa-apa. Kan kita dapat priority daripada Nabi. Kata saya pusing-pusing belakang, nasib saya baik. Kalau nasib saya baik, saya bangun-bangun pusing belakang. Nabi kan? Ya Rasulullah, saya Rasulullah, tolonglah syafaat saya Rasulullah. Rasulullah tanya, siapa kamu? Aku tak kenal. Allah dah jumpa kami baik. Jadi bila dapat jumpa Nabi, bila cakap dia tak kenal. Jadi kita kena buat sesuatu supaya Nabi boleh kenal kita, boleh tolong kita. Banyak benda yang kita buat supaya dia boleh kenal kita. Kemudian selepas tu kita kena dia arah pula menyeberangi satu titian, titian sirat yang merentangi neraka. Merentangi neraka menuju ke syurga. Dulu orang tua kata, besar mana gigiku seperti rambut, dia bilang 7. Saya tak jumpa dengan asli. Yang saya jumpa dia lebih tajam daripada mata pedang. Jadi saya tengok orang tua ni pandai, dan rambut bila 7. Rasa-rasa sambil orang pun lebih tajam daripada mata pedang. Itu pun kalau rambut boleh belah. Okay. Ustaz, nak jalan macam mana Ustaz? Batang nyok, batang kelapa pun terbalik jatuh yang balik ni. Kan? Dia nak jalan lebih tajam daripada mata pedang. Saya beritahu tadi, kita tak boleh guna akal. Kita bukan berjalan dengan akal, kita berjalan dengan amalan. Ada yang macam hari ini kita baju, baru nak kita muak sampai. Ada yang terkesat-kesat, lepas juga alhamdulillah. Ada yang jatuh. Bila yang jatuh ni dia pegang gigi tu. Dalam neraka ni dia ada tercampur, dia akan tarik. Dia akan tarik turun. Siapa-siapa yang jatuh tersangkut, dia akan tarik turun dalam neraka. Duduklah dalam neraka. Kalau syahadat kita masih elok, maka kita akan masuk syurga juga. Tapi tahu kan, bayangkan tubuh kita yang lembut gede ni masuk dalam neraka. Berapa kali ganda? 70 kali ganda daripada api biasa. Balik lagi buka dia sentuh sikit. Kalau wanginya kan sentuh sikit kan, sentuh tarik kan. Api neraka 70 kali ganda. Lepas tu antara api neraka dia satu api neraka bersatu api neraka 60 kali ganda pula. Panas dia. Jatuh lalu habis. Maksudnya meraung Malik Zabani ada jenis kering kan, jenis kering. Tak ada sesuatu masuk kan, berbau angin kan, berbau angin, tak ada meraung betul. Jadi kalau masuk dengan syurga, alhamdulillah. Kalau jatuh, kalau syahadah masih itu, dia akan kita akan dibawa masuk ke syurga akhirnya. Sebab Nabi kata, man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang menyebut la ilaha illallah dakhala jannah. Maksudnya bukan kata terus masuk syurga, tak sampai dia akan satu hari dia akan masuk juga syurga. Tetapi setelah dosa-dosa yang dibalas sehari adil. Ini perkataan kesukaran. Dan seterusnya berakhir dengan syurga atau neraka Allah yang maha dahsyat. Sikap kita harus kita kena Imam Ghazali ketahui satu persatu. Ini perkataan
Kita kena belajar, kita kena connect satu-satu. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Dia punya kaedah macam tu. Kalau saya tanya, apa hukum lari daripada neraka? Hukum dia apa? Lari daripada neraka, hukum dia apa? Sunat. Harus sunat. Hukum dia apa? Lari daripada neraka. Hukum dia apa? Wajib. Kan? Masuk syurga, hukum dia apa? Wajib. Lari daripada neraka, maksudnya masuk syurga, hukum dia apa? Wajib. Jadi kaedah fiqh kata sekalian. Tapi ini bukan hukum fiqh, ini kaedah fiqh, iaitu mana-mana yang membawa kita, yang menyempurnakan kita, yang membawa kita kepada sempurnanya yang wajib, maka dia menjadi wajib juga. Sebab tu ilmu ini jatuh dalam ilmu fardu ain. Kita mengaji. Kalau kita tak mengaji, kita tak jadi takut, kita jadi biasa, last sekali kita tak bawa dia kita lari daripada neraka, maka pada ketika itu kita akan dicampakkan ke dalam neraka. Jadi nak menyempurnakan yang wajib, maka perkara itu juga jadi wajib. Tapi bukan hukum fiqh. Ini bukan hukum fiqh, ini hukum akhlak, hukum tasawuf. Jadi kita kena belajar satu-satu ni. Ini masuk ilmu fardu ain. Ilmu tentang penyakit hati itu fardu ain juga wajib. Sebab semua hati kita terdedah kepada penyakit-penyakit. Kalau kita tak belajar, hati kita akan sakit, akhirnya akan dicampak ke dalam neraka. Jadi ilmu-ilmu yang untuk kita kenal penyakit hati, untuk kita rawat penyakit hati, ilmu-ilmu ini jatuh dalam ilmu fardu ain. Fardu ain maksudnya setiap orang kena belajar. Bukan ilmu fardu kifayah. Kalau yang buat kita tak payah. Ketahui satu-satu. Lepas tahu apa? Beriman dengan sepenuh kepercayaan. Beriman sungguh, tuan-tuan sekalian. Bukan beriman sekadar lidah, sekadar kata dalam hati saja, tapi tak nampak pada tingkah. Selanjutnya merenung hal ini secara mendalam supaya dapat bersedia menghadapinya. Waktu subuh tak ada kuliah apa semua, yang kat rumah bangun awal pagi tu duduk renung dan tengok sejadah tu, kan, ya Allah, bagaimana aku selepas mati ni, ya Allah, mudahkanlah ya Allah, jagalah kita azab kubur ya Allah. Kita merenung maksudnya. Tanda kita percaya. Tanda kita percaya. Hakikatnya kata Imam Ghazali, memang banyak yang masih belum mantap dengan kepercayaan tentang hari akhirat, yang menyebabkan mereka mengabaikannya dari ingatan mereka sehari-hari. Kita kata penting, takut, dahsyat. Tapi bila kita ingat tentang hari akhirat ini, bila kebetulan tanya sudah ceramah tentang hari akhirat dan alam barzakh, kalau tidak kita tak ingat, walaupun sebenarnya kita diperingatkan sejak hari. Mana Ustaz kita diperingatkan sejak hari? Berapa kali? Malik yaumiddin, pemerintah hari akhir, hari akhirat, hari pembalasan. Tapi kita kadang tak faham makna. Lepas kita baca satu peringatan itu dah jadi biasa. Tapi itu tujuannya peringatan kepada kita. Maka mereka lebih yakin tentang musim panas dan musim sejuk, di mana setiap kali datang musim panas dan musim sejuk, mereka bersiap sedia untuk menghadapi. Lebih yakin lagi, sebab nampak nak datang musim panas bersedia, nak datang musim sejuk kita dah bersedia lah. Tapi tuan-tuan sekalian, kita yakin, yakin Ustaz, hari akhirat kita buat persediaan kau. Ada peningkatan. Cukup ada persediaan yang kita buat ni kalau dia datang, bukan kalau dia datang. Maksudnya kalau sampai masa dia akan datang. Bila sampai masa dia cukup lah. Namun kata Imam Ghazali tadi, mereka memandang enteng dan bersikap tidak ambil peduli akan kedahsyatan dan kepanasan api neraka dan azab lain di dalamnya. Bahkan bila ditanya tentang hari kiamat, mudah saja lidah menjawab, seolah-olah dalam hati mereka sama sekali tidak membekas barang besar. Macam tanya makan apa? Apa? Baik. Makan apa? Nasi. Macam itu. Tahu tentang hari akhirat? Tahu. Apa yang ada tentang hari akhirat? Syurga apa? Tak tahu apa-apa. Maksudnya kita benar-benar tentang apa itu neraka dan apa itu syurga. Kita benar-benar kita benar tahu lagi. Kita percaya lagi. Maksudnya macam kita kalau kita kenal Allah, misalkan semasa dengan kamu Pak Ek sekarang ni, dia bawa dalam misi menjelajah ke surau-surau
pasal akidah. Dan kita percaya ke Allah, bila tanda kita percaya ke Allah, kita buat apa yang dia suruh, kita tinggal apa yang dia larang. Tapi kalau kita tu masih tu buat benda yang dia larang, kita tinggal benda yang dia suruh, walaupun kita kata percaya, maksudnya sebenarnya kita tak percaya. Bagi kita bisa cerita tuan-tuan, dia orang ustaz ni, dia nak ceramah daripada Shah Alam dan Ampang. 10 suku depan rumah dia terfitnah. Dah berbuat baru dia buat. Dia pun mandi macam tirani dia kata. Ambil ayam, kata ambil nak kata sampai lampu merah. Lampu merah dia langkah, lampu merah. Tengok ada peronda kat belakang. Merah suruh berhenti. Dia pun berhenti. Minta maaf tuan, saya nak cepat ni pada budak suku. Tuan nampak tak lampu merah tadi? Nampak tuan? Apa kalau tuan nak cepat pun peraturan kena ikut. Ya tuan, kan? Tuan tahu lampu merah tadi mesti tahu. Kenapa tuan langgar? Kenapa tuan langgar dan tahu lampu merah tak ada langgar? Sebab saya tak nampak tuan. Sebab saya tak nampak tuan. Kalau saya nampak mesti saya tak langgar. Kan? Sebab saya langgar lampu merah sebab saya tak nampak tuan. Kan? Maksudnya macam tu lah. Sebab apa pun melanggar tau. Sebab kita tak nampak Allah. Maksudnya kita kata percaya tapi nampak macam tak percaya. Itu yang melanggar. Kalau nampak, percaya. Kalau nampak, kan, kita percaya nampak Allah, kita takkan buat. Itu yang orang balik kedah kan. Balik kedah sampai kat apa? Slim River Tanjung Malik ke Slim River dengan typing semua jadi baik. Sebab aku nampak tu kamera kan. Cuba depan dia terdekat ni aku habis. Dia percaya macam tu je kan? Ibarat seperti seorang yang ni saya indah sangat yang ni saya suka saya Azali ni, dia bagi kita nampak kita betul, kalau kita percaya ni. Ibarat seperti seorang yang diberitahu makanan yang tersedia di hadapannya tercemar dengan racun. Lalu dia memberitahu kepada orang yang memberitahunya, benar katamu itu, aku percaya katamu itu, terima kasih. Kemudian dia duduk bersilau sambil mengulurkan tangannya untuk makan makanan tadi. Macam mana? Kan? Tuan, depan dalam pinggan tuan ni orang letak racun kan? Terima kasih kerana beritahu, saya percaya. Lepas tu basuh tangan. Percaya apa macam tu? Kan? Ini macam tak percaya lah. Maksudnya buat cakap lain, buat lain. Maksudnya sama lah seperti orang yang kepercayaannya dengan lisan, sedangkan hatinya mendustakan dengan semua kelakuan dan perbuatannya. Kata Imam Ghazali, sedangkan mendustakan dengan perbuatan itu lebih buruk daripada mendustakan dengan lisan. Dusta dengan lisan biasalah kata lidah tak berulang. Tetapi perbuatan itu sebenarnya pengesahan kepada iman kita. Dia panggil apa? Practice ataupun amal itu the validation and the authentication of iman. Yang mengesahkan iman kita. Jadi salah satu kelas sekali itu kata sekalian memandang ayat